Okey, kita sambung kat sini, which is this is PBL 21.1B awak. Dia kata kat sini a 100 turn square wire. So maksudnya N awak sama dengan 100 and ada area of 0.04 meter square. 0.04 meter square. Rotate about a vertical axis at 1500 rpm. So tadi kita dah tengok awak punya omega. Omega awak dalam unit revolution per second. So now this one is actually your omega juga. Your omega which is equal to 1500 rpm. Apa itu rpm? Kejap lagi saya akan tunjuk. So your omega boleh juga jadi dalam rpm. Both ni kita kena tukar dia dalam radian per second. Selalunya soalan dia akan bagi dalam unit yang bukan radian per second lah untuk kelirukan awak. Alright, then dia kata the horizontal component of earth magnetic field at the location of the loop is, ni saya tertinggal, dia adalah dalam buku awak lah kan, B awak bersamaan dengan 2 darab 10 kuasa negatif 5 Tesla. Okay, calculate the maximum EMF induced in the coil. So sama juga dia nak E maximum. Okay, dia nak E naught, which is NBA omega. So for your omega kat sini awak ada 1500 rpm. So rpm tu apa? Dia adalah revolution per minute. So awak kena ingat rpm adalah revolution per minute. rpm kan. So from here awak nak convertkan dia, nak tukarkan dia kepada radian per second. So you know that 1 revolution is equal to 2 pi radian. Dan 1 minit bersamaan dengan 60 second. So convert macam ni, awak akan dapat awak punya E0 bersamaan E0 pula. Awak punya omega bersamaan dengan 50 pi radian per second. Barulah kita masukkan dalam equation of E0 ni, which is your M is 100, B is 2 darab 10 negatif 5, your area is 0.04 and your omega is 50 pi. Dan darab kirakan dia, awak akan dapat this equation, this solution. Okay? Okay, kita sambung sikit lagi. Kita ada you have learned about DC current. So DC current tadi saya dah tunjukkan dia adalah same direction. Dia tunjukkan dia same direction, which is kat sini dia always positive. Kalau kita consider one direction as positive, so your current is always positive. Okay, dan dia satu direction sahaja. Okay, for AC circuit, your current dia akan follow awak punya EMF tadi, induced EMF tadi. So if your EMF positive, your current is kita consider as positive. Kalau dia tukar direction, kita dah consider dia as negative. Sebenarnya value dia sama. So negatif ni dia menunjukkan dia hanyalah dalam keadaan opposite direction. Alright. So you have learned that your EMF, induced EMF is equal to E0 sin omega T. So kat sini this part adalah benda yang sama. Cumanya dia buat dalam bentuk V. So this V, you kena tahu you kena ingat this V untuk this subtopic adalah voltage of the source. The source. Kalau tadi source awak adalah from AC generator, so that means this is the voltage of AC generator itulah. Kalau dia adalah voltage yang datang asal daripada awak punya plug, so this is voltage of your plug lah. Okay. Dia akan berbeza. Nanti awak akan jumpa dekat resistor, dia voltage across the resistor. Kalau dia voltage across, nanti awak akan jumpa voltage across kapasitor, inductor.
So untuk yang this one, if you have, this is your AC source, dia punya bentuk dia macam ni, simbol dia. Awak sambungkan dia dengan resistor. Awak sambungkan dengan resistor. So this reading, this voltage readings is when you have apply a voltmeter here. Okay, dia akan baca this sinusoidal voltage lah. Okay, alright. So kalau dia voltage tu, voltmeter awak sambungkan dekat sini, awak sambungkan dekat resistor, kita panggil dia sebagai voltage across resistor. Okay. Now, tadi awak dah tengok awak punya bentuk graf adalah something like this. Dia sama je graf dengan EMF tadi, kan? Your current should have the same shapes. Okay, your current akan ada same shape. And for this one, you akan perasan yang, sorry, mana? Tak ada kat sini. So, you akan perasan your current, your maximum value of the current is the same as maximum value of the induced EMF. Okay, dia dekat tempat yang sama. Kalau T1 kat sini, dia sampai dekat T1 lah. Dia akan sampai dekat T1 yang sama. Bila awak punya voltage of the source is 0, so current pun akan jadi 0. Alright, however, the important quantity in AC circuit, which is yang kita akan kira current dan juga the voltage, is special kind of average value known as RMS value. Alright, RMS current ni is, contoh awak ada dua what we call, dua circuit. So satu circuit yang pertama dia menggunakan bateri. Okay. Satu circuit yang kedua dia menggunakan AC. So walaupun walaupun awak punya this part is, awak punya current tu berulang-alik, dia berulang-alik, awak punya current yang masuk dalam resistor ni masih lagi melanggar atom-atom kat dalam resistor ni. So resistor ni masih lagi jadi panas. Dia akan jadi panas. That mean ada energy dissipated. Contoh energy dissipated kat sini, as the value dia calculate, awak akan dapat something like 10 watt lah, 10 watt. So dia nak cari current, sebabnya current kat sini, kalau awak cari average current for this part, awak akan dapat awak punya I average bersamaan dengan 0. So 0 tak boleh pun, seolah-olah macam tak ada current lalu kan. So maksudnya awak tak boleh gunalah awak punya I average ni dalam calculation. So this one, apa yang dia buat adalah dia cari current yang sama value, macam current mana yang nak guna. Dekat sini P pun, dekat DC current ni P dia hilang 10 watt. Berapa current yang menyebabkan kehilangan 10 watt ni? Okay, berapa current? So kat sini contohnya current yang menyebabkan kehilangan 10 watt tu adalah 5 ampere. Contoh 5 ampere. So dekat value of I ni, kat mana 5 ampere tu? Dia nak cari. So the current yang dia detect adalah known as the RMS current. Macam mana nak cari current RMS ni? Okay. Macam mana nak cari current RMS ni? Dia adalah a method of averaging current when a variable will average to 0. Contoh I average ni kan. I average ni bila awak cari, dia sama dengan 0. So kita akan guna I RMS dalam awak punya calculation. V voltage awak pun, V average awak pun akan dapat 0. So kita akan guna V RMS. Alright. So kat sini dia bagi step how to find the RMS current. Ni step ni dia bagi. Dia ada 1, 2, 3, 4. 4 je lah, 4 step. So kat sini step ni hanyalah
for your information sahaja. At the last, yang ni je yang you kena tahu. Tapi saya akan tunjukkan how the step. Okay, the first one dia kata adalah, alright, kejap ya. Saya, mana lah this one kan? Alright, kita tengok. Okay, the first one dia kata to find the RMS current, we first square the current. Okay, square the current equation. So you have your current equation is I equal to I naught sin omega t. Okay, kita squarekan this one. Awak akan dapat I square equal to I naught square sin square omega t. Right? Okay, sin square omega t ni, bila awak nak hilangkan sin square ni, dia adalah bersamaan dengan, which is you akan dapat sin theta bersamaan dengan 1/2 minus 1/2 cos theta. Tengok balik, which is awak akan dapat 1 minus cos theta over 2. So, saya kembangkan siap-siap macam ni. And then, saya masukkan dalam value ni. Dia kata, kita kembangkan dia dulu. Awak akan dapat your I square is I naught over 2 minus I naught square over 2 cos omega t. So you have two part, which is this one, the first part, and this one is the second part. Okay, yang kedua, this is the first one. Yang kedua, dia nak find its average value. So, awak nak I square average. Okay, awak nak I square average. So, kalau kita cari I naught square over 2 average, kita tambahlah. Kalau yang this one, awak akan sentiasa dapat balik lah I naught square over 2. Okay. Tapi untuk I naught square over 2 cos omega, okay, this cos omega, kita tengok balik dia punya graph adalah something like this kan. So, dia punya average is 0. So, this part, average dia adalah 0. So, bila this one, awak akan dapat I square average awak akan dapat dia hanyalah I naught square over 2. This is the value of I square average awak. Right? Dan yang ketiga, dia kata take the square root of this average value. So, awak punya I RMS is equal to the square root of I square average ni. Maksudnya, dia adalah square root of I naught square over 2. Then you will get your I RMS equal to I naught over square root 2. Okay, this is just saya nak show you how they get the RMS value lah. Apa pun awak cuma perlu tahu this value sahaja. Yang atas-atas ni tak perlu pun awak nak hafal, tak perlu pun awak nak ingat. Okay, yang penting adalah this one. So this one, awak juga boleh dapatkan dia sebagai 0.707 I naught. This is relationship between I RMS dan juga the maximum value of the current. So contoh kat sini, the RMS value is 5. 5 something here. 5. Dia punya what we call, dia punya I maximum adalah I maximum dia adalah 5 darab square root 2. Something like 7.7. I maximum dia 7.07 ampere. So dia untuk this AC current, dia power dissipate seolah-olah sama dengan DC current yang ada value of 5 ampere. That's why kita guna I RMS. Alright. Now kita tengok pula this one dah habis kan? Okay, this one dia habis. Kita tengok pula alternating the RMS voltage. So benda yang sama juga untuk RMS voltage. Kita akan guna kalau kita cari V average, kita akan dapat 0. That's why kita akan guna VRMS. So your VRMS is equal to V naught over square root 2. Nak cari VRMS ni sama je macam nak cari current tadi. So tak penting sangat yang tu, yang penting awak kena tahu this one. This is V average across
generator across the source. Okay. And awak punya P average untuk resistor adalah P average equal to I RMS square over R. Ataupun dia boleh jadi I RMS darab V RMS. So your P average is equal to I RMS V RMS. Kita tahu I RMS is equal to I naught over square root 2. Then V RMS is V naught over square root 2. So you can have P average you equal to 1/2 I naught V naught. I naught V naught ni adalah awak punya maximum value. Dan maximum power yang boleh didissipated dalam awak punya AC circuit tadi adalah P naught equal to I naught V naught. So P average dia kita guna this one, P naught kita guna this one. Right? Okay, let's do this. Dia kata kat sini sinusoidal waveform. Sinusoidal waveform ni adalah awak punya graph tu lah. Waveform tu kan wave kan. So wave, this is your graph. Ini yang kita panggil dia sebagai sinusoidal waveform. So dia bagi equation V equal to 169.8 sin 377T, where V is in volts. Calculate the RMS voltage. Okay, dia nak RMS voltage. So awak ada this equation. Kita tulis equation original, which is V equal to V naught sin omega T. So you can see here that your V naught is 169.8 and your omega is 377. Okay. So dia nak RMS voltage. Dia nak V RMS. So your V RMS is equal to V naught over square root 2. So V naught awak dah dapat daripada graph tu, which is 169.8. Bahagi dengan square root 2, awak akan dapat jawapan dia. Okay. And yang kedua, dia nak calculate the frequency. Dia nak F. So kalau dia nak F, you have the equation of omega equal to 2 pi F. So your F is actually omega bahagi dengan 2 pi. So awak akan dapat this answer. And then yang C ni. Okay, C. Calculate the instantaneous voltage of value of the voltage after T equal to 6 millisecond. 6 darab 10 kuasa negatif 3. So tolong kalau ada je prefix ni, terus tulis macam ni. Supaya awak tak terkeliru. Dalam test 2, banyak yang terkeliru. Lepas tu dia tak tulis pun. Dia tulis millisecond. So dalam calculation dia tak masukkan pun milli tu. Alright. So tulis siap-siap macam ni. Apa yang awak perlu buat, dia nak instantaneous value. Dia nak value of voltage apabila masa bersamaan dengan 6 millisecond. So masukkan je lah dalam value, dalam awak punya equation tu. Sin 377 6 darab 10 negatif 3. Okey, apa yang perlu awak ingat dekat sini adalah this part mesti dalam unit radian. So your calculator tukar dalam mode radian dulu. Kalau awak guna dalam mode degree, awak tak akan dapat this answer. Okay, awak kena tukar dulu dalam radian, mode radian, barulah awak akan dapat this value. Okay, last soalan. Dia bagi kat sini equation of alternating current is given by I equal to 8 sin 20 pi T. So kalau awak tulis dia dalam bentuk equation awak akan dapat I naught sin omega T. So you can say that your I naught is 8 and your omega is 20 pi. And soalan pertama dia nak what is determine the maximum current. So dia nak I naught ataupun I max. Kat sini I naught awak adalah 8. Tulis je 8, lepas tu tulis unit. Dah dapat markah. Alright. Yang kedua dia nak RMS current. So your RMS current is I RMS equal to I naught bahagi dengan square root 2. So your I naught is 8 bahagi dengan square root 2, awak akan dapat 5.8.
ampere. Right. Dan yang ketiga macam yang C tu macam yang tadi, dia nak frekuensi. So you have omega equal to 2 pi f. Your omega is 2 pi. Sama dengan 2 pi f. So Fu is 10 Hz. Alright, itu sahaja untuk 20.1. Kita sambung 20.2 next video. Alright.